bagi soalan tapi including 3.1A lah ni kan semalam. Yes. Okay, alright. So next week I will make a properly lesson plan because you all punya tagging ni lain sikit from my previous two group. So dia macam rasa macam dah discuss tapi rupanya dengan korang belum lagi. Okay, so kita tengok 3.1A. Graphite is a crystalline form of carbon. Okay, besarkan sikit. Okay, and then dia kata carbon used in lead pencils. Okay, itu just additional information. And how many moles of carbon are in 315 milligram of graphite? Okay, so abaikan sahaja yang belakang tu dia kata include roadmap that shows how you plan. So you don't have to make a proper roadmap, tapi maknanya you can imagine. If you start with mass, okay, you have to ensure that you can only convert from mass to mole if the unit is in gram. Okay, tetapi dalam soalan ni kita ada miligram. Okay, so kalau dalam miligram maksudnya can you hear suara kucing kat belakang ni? Boleh dengar ke? Masuk ke? Mengganggu Dengar. Boleh. Medium, kelas. Medan nak letak dia ke tempat lain dulu. Okay. Apa Meda bunyi macam background music tak apa. Meow. Tak boleh, dia memang takkan berhenti. Merah? Bagi makan madam. Dia bukan masalah lapar, dia masalah lain, masalah jiwa. Ngantuk tu madam, ngantuk. Attention tu. Dodo dia. Ni dia kena cari jodoh. Okay, alright. So if you look at this milligram kan, dibagi dalam milligram, so you have to convert the unit from milligram to gram first. So that's why we have this conversion. So yang ni memang tak boleh lari lah, korang kena ingat the conversion. But it's very simple, milligram ke gram. So that's why kita darab dengan 10 kuasa negatif 3 gram and divide by 1 milligram. Okay, so one of the reason why I really need you to share your answers, sebab Medan nak make sure when you do this factor level method ni, sebab kebanyakan student dia malas dia nak tulis sebab dia rasa macam leceh nak kena tulis all those unit. Tapi that is the most important things dalam factor level method. Korang ada belajar dalam fizik kan factor level method ni kan? Ada? Ada. Okay, so try to make it as a practice to write all those unit, tulis saja. Panjang pun panjang lah tapi dia akan bagi you all markah lah sebenarnya. So you cancel the milligram. Now our current unit. So roadmap kat sini maksudnya kita buat conversion daripada milligram kepada gram. Maksudnya you kena plan dulu. Plan milligram ke gram. So daripada gram tu barulah kita tukar kepada mole. Okay, so the first conversion here is for the gram. And the second conversion which is 1 mole of carbon divide by 12.01 carbon. Ini macam biasalah kita tahu daripada daripada kita punya predictable. We know that 12.01 gram of carbon is always equivalent to 1 mole of carbon. But we have berapa ni 315 ni kalau kita convert to gram. Okay, kita akan dapat the amount and then kita akan dapat cari mole of carbon from here. So that's why kita nak cancel unit gram ni, gram kena duduk bawah. Okay, gram kena duduk bawah, mole kena duduk atas. So kita akan dapat jawapan dia 2.62 times 10 to the power of negative 2 mole of carbon. Did you get the same answer? Dapat madam. Alright. So yeah. Kalau jawapan letak dalam perpuluhan boleh? Dalam bentuk perpuluhan. Okay, so yang ni dalam bentuk scientific notation kan? Boleh. Dalam bentuk perpuluhan pun okay, boleh. Madam. Yes. GSIM dalam jadual berkala tu semua dalam gram kan? Yeah. Maksudnya yang molar mass mass number yang dekat dalam predictable tu, kalau you nak maksudnya you nak tengok daripada point of view of molar mass, memang unit dia dalam gram. Okay? Madam. Kalau saya buat terus gram tu kepada mol tak apa. Maksudnya saya tak buat miligram. Okay, very good question. Sebab kadang-kadang kan you rasa macam leceh kan, sebenarnya start from milligram. So apa kata tukar siap-siap kepada gram dulu kan. Okay, untuk soalan yang memang dia bukan nak factor level methods, tak ada masalah, okay je. Okay, tetapi kalau memang soalan ni nak by using factor level methods, unfortunately you memang kena tunjuk starting from milligram lagi. Okay. Okay. Alright.
Okay, so let's move to 3.1b. 3.1b ni dia nak how many cans kan. So dia sebenarnya kita punya plan adalah sebab dia punya given unit is mass in gram. Okay, tapi mass of gram of aluminium. Which means that daripada sini kita kena tukar mass in gram, pendek sikit, gram kepada mole. Okay, and then daripada mole ni, terbalik. Dia daripada mole, okay, daripada mole, then you kena cari atau tukar kepada mass in gram. Okay, so dah dapat mass in gram, then kita kena kaitkan dengan number of entities. Okay, tetapi untuk soalan ni dia tidak melibatkan Avogadro's number because stated in the question that for one soda can, dia punya mass is 14 gram. Kat situ dia dah bagi very specific. One soda can is equivalent to 14 gram. So apa kita kena buat dekat sini adalah number of soda cans representing number of entities lah. Number of entities. Okay. So we start with given unit is 52 mole of aluminium yang diberikan, and then we know that 26.98 gram ni datang daripada periodic table, ambil sahaja molar mass of aluminium, and we know that that is for 1 mole of aluminium. So sebab tu 1 mole kita letak bawah sebab kita nak cancel unit mole. Okay, letak bawah. So sekarang our current unit is gram. So maknanya kita follow lah kita punya plan kat atas tu, and then when we get mass in gram, then kita tahu sekarang kita kena kaitkan dengan yang 14 gram tu. So we know that kita punya conversion kat sini adalah for one soda can, it always equals to 14 gram of aluminium. So kita akan letak 14 gram kat bawah sebab kita nak cancel unit gram. Okay, so ke atas dia one soda can. So you will get, dia bukan exactly 100 pun, you akan dapat 100 something. 100 point berapa-berapa, tapi kita genapkanlah dia akan jadi 100 soda cans. Okay. Alright, any question for this one? No, madam. Okay, so boleh so let's move to these sample problems. Okay, 3.13. Okay, so dia ada 3 different question A, B, C. So setiap satu ni berbeza-beza lah, satu manganese, copper and lithium. So for the first one, kita nampak kat sini soalan nak mole so that is our desired unit, in which ini lebih kurang sama dengan 3.1 yang atas tadi. 31A tu sama sebab dia bagi dalam milligram. So you need to convert from milligram to gram. Lepas tu kita darab dengan 1 mole of manganese divide by 54.94 gram of manganese. So kita akan dapat jawapan dia 1.13 times 10 to the power of negative 3 mole manganese. Okay, yang ni okay ke? Betul. Okay, kalau nampak kan conversion magnesium pula. Conversion miligram dia slightly different from yang ke atas sebab yang ni 1 gram over 10 kuasa 3. Kalau tadi 10 negatif 3. Madam. Kalau macam 62 gram tu, miligram tu kalau saya bahagi 1000 je boleh tak? Bahagi 1000 kan, maksudnya macam tadilah lebih kurang soalan Abdul Qayyum tadi kan. Maksudnya tak tunjukkan conversion. Ini kita panggil dia sebagai conversion factor lah. Kiranya conversion factor dia, you tak nak tunjuk yang ni kan. Betul tak? Betul. So dia sebenarnya kalau untuk soalan yang memang bukan focusing on the factor label methods, memang tak ada masalah pun. Okay. Cuma kalau contoh soalan macam dalam workbook kita ni kan, I just want to show you dalam workbook ni. Okay, if you look at question number 8 kan dia kata kat situ by using factor label method. So maknanya untuk soalan macam ni dia memang nak kita tunjuk all the conversion factor. So untuk case macam ni memang kena tunjuk starting from milligram lagi. Okay, Ahmad Fakri. Okay. Alright. So dah tukar unit semua, dapat jawapan dia 1.13 dan 10 kuasa negatif 3 mole manganese. Okay, so for B, let's check your answer. Okay, so untuk B ni kita tengok dia nak amount in mole tetapi dia bagi Avogadro's number. So kita tahu a mole dengan Avogadro's number ni dia duduk sebelah-sebelah je. So that's why we needs only one conversion factor sajalah untuk case yang ni. Sebab our desired unit is mole.
And we start with number of entities, and we know that for every 1 mole of copper is always equivalent to Avogadro's number. So you mesti akan selalu ada dilema, nak letak kat mana? 1 mole ke atas ke Avogadro's number ke atas? So you always refer to given unit. So kita nak cancel atoms of copper. So yang ni tolong tulis atoms of copper. Okay, and then sebab kita nak cancel yang tu, so atoms of copper duduk bawah, 1 mole of copper duduk atas. So kita akan dapat jawapan dia 0.0226 mole of copper. And just like dalam kelas malam dia ada beritahu kan, amount ni biasanya you can leave your answer to 3 to 4 decimal places, ataupun sometimes you can put it as 3 significant figures. So sebab kita memang not really emphasize on the correct significant figures unless stated dalam soalan. Okay, so dah okay yang ni? Any question? Dapat. Okay Medi harap dia semua sempat buat tau. Ya, yes. Siapa tadi? Kalau 0.023 boleh dapat markah madam? Okay. 0.023 by right boleh. Okay. Dia tak maunya kan. Kadang-kadang kan dia boleh menyebabkan value tu berubah daripada final answer yang sebenar tau. Itu yang kita tak nak. Kalau macam 0.023 tu okay, sebab maknanya it's within the range. Because sometimes the answer is should be 0.9, tetapi due to the calculation daripada atas yang you ambil tu kan, jawapan dia boleh jadi 1.1 something like that. Disebabkan oleh decimal numbers yang you dah round off dari awal. So kita tak nak benda macam tu. Okay, so maknanya you need to use your common sense lah bila nak in chemistry lah untuk yang at this level, because by right mathematically sebenarnya kita ada rules dia kan. You ada belajar tak dekat sekolah macam mana nak round off jawapan to correct significant figures ataupun decimal places? Ada belajar tak? Oh, ada madam. Ada belajar tak kat sekolah? Dia punya rules tu adalah if the mathematical skills involve addition and also subtraction, kita akan round off to the smallest decimal places. Have you ever heard that rules? Tak pernah dengar pula madam. Tak pernah Kalau melibatkan multiplication and also division, then it will you need to round off your answer to the smallest significant figures. By right sebenarnya we are following that rule, tetapi disebabkan oleh sekarang kita memang not really focusing on that rule, sebab dulu kita memang ada satu subtopik yang memang kita ajar macam mana nak round off answers. Macam itulah. Okay, so the answer for your question just now is boleh 0.023. Okay, so can I move to C? Kan, madam. Yes madam. Okay, so C dia nak mass in gram, okay, and given to us is number of entities. So bila mass in gram dengan number of entities, kita tahulah not in one conversion factor. You need more than one. To be specific, 2 conversion factor lah, sebab unit dia bukan sebelah-sebelah macam tu kan. So dalam case ni you can see we start with 8.05 times 10 to the power of 24 lithium atoms, and because we want to cancel it, number of entities tu, maka dia kena duduk bawah lah. 6.022 darab 10 kuasa 3 ni kena duduk bawah. Okay, and then 1 mole of lithium kena duduk atas. Okay, so barulah kita boleh cancel the unit. Okay, cancel. Lepas tu the next one is because we want to get rid of mole, so 1 mole kena duduk bawah, and mass from the predict table, mass number which is molar mass lah, we are referring to molar mass of lithium 6.941 akan berada di atas. Okay, so kita akan dapat final unit as 92.8 gram of lithium. Okay, yang ni alright, boleh? Madam. Yes. Boleh tak kalau saya buat satu-satu? Maksudnya saya buat daripada Avogadro pergi mole dulu, lepas tu dapat jawapan, mole pergi mass, macam tu boleh? Boleh, tak ada masalah. Thank you madam. Okay. Yang ni sebab dia dah ringkaskan lah, dia sebenarnya combining 2 steps. But
definitely tak ada masalah if you want to split the steps into two. Okay, sebab markah dia sama je, sama ada you buat one step ataupun you buat dua step, you akan dapat markah yang sama. Okay, alright, so let's move to 3.15. Okay, 3.15 ni lebih banyak kita fokus kepada, kalau atas tadi semuanya elemen, manganese, copper, lithium kan. So yang bawah ni kita fokus on molecules pula. Okay, so 3.15A mass in kilogram. So ada je mass in kgs lain daripada gram ni, maknanya it will involve conversion daripada gram, milligram, kg lah. Okay, so kita start with number of molecules. Number of molecules kita 4.6 darab 10 kuasa 21 molecules, and we want to cancel this unit, makanya Avogadro's number kita duduk bawah. Okay, Avogadro's number duduk bawah. So of course kat atas tu akan dapat 1 mol. So this is example kita buat dalam bentuk 2 step lah. So kita dapat dulu yang ni 7.6387 darab 10 kuasa negatif 3, and a reminder for you, bila you buat 2 step macam ni, you have to display your value from the first step kan. Kena tunjuklah berapa kita dapat kat sini. So I always advise you to leave your answer here because it is intermediate, tengah-tengah ni letak dia 3 ke 4 decimal places. Makin banyak makin bagus, sebab sebenarnya dia akan lead to a more accurate answer. Sebab kalau you letak 7.64 darab 10 kuasa negatif 3, you dah round off awal-awal, ataupun 7.6 terus, dan sebenarnya kadang-kadang dia memang akan bagi a large error ataupun different answer untuk final nanti. So kalau yang tengah-tengah calculation macam ni, you take it as 3 to 4 decimal places, panjang dia punya nombor tu. Okay, so dah dapat kat sini, kita akan bring to the second step. So ini step 1. So this is our step 2. So dalam step 2, because kita nak get rid of number of mole of NO2, sebab tu you kena tulis sebab kita nak tahu what is the current unit. So mole of NO2, makanya sebab kita nak potong dia, so mole of NO2 kena duduk bawah. Okay, and then 46.01 ni mana kita dapat? Kita dapat daripada bila kita totalkan. Kalau elemen tadi kita ambil je straight away daripada predictable, but when it is molecule, then you kena kira nitrogen 14 kan, 14.01. Lepas tu tambah dengan oksigen. Oksigen ada 16 tapi ada 2. So darab 2. So kita kena totalkan, dapatlah 46.01. Okay, so that's the molar mass for the molecules. Okay, and then the second conversion adalah sebenarnya nak tukar unit daripada gram kepada kilogram. So you got the answer of 3.5 times 10 to the power of negative 4 kilogram. Dapat tak? Dapat Jawapan sama. Dapat. Okay. Ada someone share with me, tapi sebab dia personal PM, I don't know whether this from this group ataupun from other groups. Tapi mereka perasan jawapan dia 3.5, tak ada 10 kuasa negatif 4. So I believe sebab dia tak tukar kepada kg. So kena hati-hatilah, kena tengok dia nak kg ke, nak kilogram, dia nak gram ke, nak miligram. Okay, so that's the answer for this one. Okay, and then let's have a look at the different molecule pula. Okay. So kita ada C2H4Cl2 and given in the question adalah mass in gram. Tengok balik soalan. Kita ada 0.0615 gram of this molecule, tetapi soalan nak apa? Dia nak mole of chlorine atoms. So to answer this type of questions, kita tahu sebenarnya kita kena tengok formula dia. Formula dia kita tahu macam kita investigate kereta lah. Satu kereta ada 4 tayar. Okey, kita dah tahu. So sama juga kat sini kita kena tengok, okey, satu C2H4Cl2 ada berapa chlorine atom? 2. 2. Okay, ada 2 chlorine atom. So you all kena highlight dulu awal-awal lagi yang dia ada 2 chlorine atom. Kenapa kena highlight? Sebab selalu dalam exam student akan terskip step ni. Okay, step ni maknanya dia akan ada student yang akan lupa untuk darab 2. So that's why bila ditanya masalah macam ni, how many chlorine atom, tengok dekat formula dia, highlight terus dia ada 2 mol. Okay, so kat mana kita nak guna 2 mol? So kat sini in step 1, apa yang kita buat adalah kita convert dulu mass in gram to mol. So kita ada 0.0615 gram of C2H4Cl2. Okay, and because we want to get rid of gram, so kita punya molar mass of C2H4Cl2 berada di bawah, darab ke atas tu 1 mol C2H4Cl2, makanya kita tahu our current unit is mol.
Mole apa? Mole of C2H4Cl2. Okay, dapat 6.215 darab 10 kuasa negatif 4. Okay, and the next step is very crucial. Okay, daripada formula tadi kita tahu dalam 6.215 darab 10 kuasa negatif 3 mole of C2H4Cl2, there will be twice, dia 2 kali ganda lagi of chlorine atom sebab 2 tadi. So because of that, kita punya conversion factor kat sini sebab kita nak cancel unit mole kat sini, mole of C2H4Cl2. So kat bawah ni kita kena letak 1 mole C2H4Cl2 in which we know that it will be equals to 2 mole of chlorine atoms. Okay, so jawapan yang kita dapat kat sini adalah 1.24 times 10 to the power of negative 3 mole of chlorine atom. Faham tak yang ni? So far? Okay. Yes. Kalau yang 0.615 tu saya darab 2 boleh tak? Sebab dia kata klorin kan 2 atom. Okay, 0.0615 tu saya you darab 2. Okay, apa you punya conversion factor kalau darab 2? Maksudnya you darab 2 mole, 2 mole apa? Ini kan dalam gram tu saya darab 2 baru tukar dalam bentuk mole. Okay, dia agak risky sebenarnya buat macam tu. Sebab apa tahu? Sebab takut you will be confused at the end of the calculation. You akan dapat jawapan yang sama kan? Jawapan yang sama tak? Lain. Oh lain. Okay, itulah dia sebenarnya risiko dia sebab bila you darab 2. Sebab by right macam ni Okay, tak boleh. Okay, I change my mind. Okay, because bila you darab 2, itu adalah sebenarnya more than what we have in our hand. Sebab dekat tangan kita ada 0.0615 gram of C2H4Cl2, not more than that. Tapi kalau you darab 2, you actually have more than 0.0615 gram. Kan? So that's why you akan dapat jawapan yang berbeza sebab mass of our sample is more than what more than mass given to us. Okay, so Adam Danish, kalau boleh jangan buat that kind of steps. You start with whatever given. So in this case gram, tukar dulu kepada mole. Okay. Okay. Thank you, madam. Okay. Alright. Okay. So tadi kita tengok chlorine atom kan. Lepas tu sekarang if you look at C ni dia nak tengok kepada ion pula. Okay. So in C kita ada number of H minus ions in 5.82 gram of SrH2. Mana pula datangnya H minus ni? So you need to recall back common charge. Common charge yang mana kalau dekat sini you all kena tengok biasanya kalau you all dengar hydrogen, what is the charge? Positif. Positif kan? H plus. Okay. So dalam kes ni kenapa dia jadi negatif? Sebab dia punya pasangan tu. Dia punya pasangan is strontium. Strontium ni kalau korang tengok dekat periodic table, strontium come from group 2A. Group 2. Group 2A okay. Yang mana kalau korang recall balik, kalau dia datang daripada group 2A, meaning that there are 2 valence electrons and meaning that common charge for Sr will be Sr2 plus. Maknanya SrH2 ni kalau korang ingat lagi darab silang charge ni, dalam ni maksudnya kita ada Sr2 plus. So disebabkan oleh strontium ni dia dah bercharge positif, automatically dalam kes ni hydrogen will be H minus sebab dia dah bergabung dengan positive ion. So hydrogen will become negative ions. Okay. So dalam kes ni kalau korang ingat lagi dia darab silang, that's why lah dapat formula SrH2. Okay. So could you please excuse me Okay, so you can see, yep. Adam Arif ada share jawapan. Thank you very much. You ada share your answers in the WhatsApp group. Okay, thank you. Saya punya buat lain, macam lain lah. Lain
Sebab tak saya apa. buat So maknanya, target. you tengoklah sekarang based on our discussion. Sekejap, mana tengok sikit you Tapi punya saya soalan. faham je. Okay, sebab yang you buat ni sebenarnya it's not a factor label methods tau. Okay, so nanti you just rearrange your calculation following this conversion factor. Tak apa, it's a learning process kan. Okay, so dalam case ni kat mana tadi? SRH2. So dalam kes ni soalan yang C ni kita nak tengok lagi detail lah, kita nak tengok H minus from the mass in gram of SRH2. So dia punya method will be, if you look at this, kita akan mulakan dengan 5.82 gram of SRH2 and darab dengan macam biasa unit yang kita nak cancel tu duduk bawah. 89.64 ni mana datang? Datang daripada molar mass of SRH2 yang kita dapat daripada predict table, and then we know that it will be equivalent to 1 mole of SRH2. So dapat kat sini, step kat sini kita baru dapat number of mole of SRH2. Okay, don't worry, nanti later on I will share this notability notes dalam bentuk PDF dekat korang. Tapi nanti bila dah habis topik 1 lah baru Media akan share dekat dalam WhatsApp group Okay, and then itu kita baru dapat number of mole of SRH2. So sama juga macam case chlorine atom tadi, you all kena tengok dekat formula SRH2, for every 1 mole of SRH2 ada 2 hydrogen kat sini. So maknanya kita ada 2 H minus. Okay, so that's why daripada sini you all kena darab 0.06493 mole of SRH2 darab dengan, okay, so kita nak cancel unit mole of SRH2 dulu okay, that's why kita kena letak mole, 1 mole of SRH2 dekat bawah, okay, and then ini relationship ni kita dapat daripada formula yang ni, so ke atas tu will be 2 mole of H minus. So nampak berapa conversion factor? This is second conversion factor kan, tapi kita masih lagi belum dapat final answer dia lagi yang soalan nak. Kita baru dapat kat sini adalah mole of H minus ion. Soalan tanya berapa biji H minus ion, yang kita dapat ni baru mole of H minus ions. So meaning that we need another conversion factor. Perlu lagi untuk tukar unit. So daripada sini kita tahu for every 1 mole of H minus ions is always equivalent to Avogadro's number. Tapi kita bukan ada 1 mole of H minus, kita ada 0.1299 mole of H minus. So ini yang kita nak get rid of, okay. And then kat bawah adalah 1 mole of H minus lah, of course. So ke atas tu adalah Avogadro's number. So you will get the answer of 7.82 times 10 to the power of 22 H minus ions. Okay, so macam mana with these 3 conversion factor? Faham Madam, faham. Faham Pedro okay. patah balik boleh. So this is 3 point. Mana patah balik kat mana? Yang C tadi tu. C. Ni C. Okay. So kita punya conversion ni dia daripada mass in gram of molecule tukar dulu kepada mole of molecule. Itu kita punya perjalanan dia Lepas tu daripada mole of molecule barulah kita tukar kepada mole of H minus. Okay? And then our next step adalah barulah kita tukar kepada number of H minus ions. Okay? So that's why kita perlukan 3 conversion. 1 kat sini, 2 kat sini dan 3 kat sini. Alright, any other question? Madam, Okay. Yeah. kalau jalan kerja saya dia selepas yang kita dapat mol mana? Dapat mol SRH2 tu, saya tukar kepada nombor ATT dulu. Lepas tu dah dapat jawapan tu saya darab 2. Boleh tak? Okay, boleh. Tapi kena tulis betul-betul. Maknanya you 0.06493 mole of SRH2
you darab dengan 2 tu sebab dia ada 2 mole of H minus kan? Okay, tapi you kena make sure you punya conversion factor tu boleh cancel the unit cancel the unit. Nanti mungkin Ahmad Fakri boleh share dekat WhatsApp group Okay. the solution share, nanti kita tengok sama-sama. Okay, lagi siapa tadi nak jawab soalan? Nak tanya soalan? Madam, iron ni sama dengan atom ke madam? Ya. Okay. Ingat lagi tak masa madam introduce the word entities, kita tahu entities tu can be referred as atoms, molecules ataupun ions yang mana mesti kena darab dengan Avogadro's number. Oh, okay madam. Okay, alright. So maknanya you boleh set in your mind kalau soalan tanya sahaja how many atoms, how many molecules, how many ions, memang kena darab dengan Avogadro's number. Okay, so untuk yang 3.16 ni, I will leave it to you for you to share your answer in the WhatsApp group. Nanti lepas dah habis live class, kita tengok your answers pula. Boleh? Boleh madam. Okay. Alright, so with this example of 3.16, you can also try yang ni dalam kita punya workbook kita punya workbook soalan nombor 8 soalan nombor 8. Kalau you all tengok kita punya siapa ni workbook ni, soalan dia daripada atas ni we have yang awal-awal tu proton number, neutron number, electron, lepas tu kita ada all those mass spectrum question. Adalah a few, yang ni pun lebih kurang lah yang kita buat dalam kelas, okay, yang CO tu. Cuma yang ni dia adalah NO tapi kita ada 3 isotopes of oxygen. Itu yang masa kita buat CO tu ada 2 je isotopes kan, ini ada 3. So you should have more combination lah sebenarnya, okay. So all those questions sebenarnya melibatkan mass spectrum starting from nombor 6, 7, 8, ni semua adalah soalan yang melibatkan interconverting unit daripada mole, daripada mass, mole dan juga number of entities. Okay, so you all boleh cubalah nombor 6 tu, maknanya soalan sampai nombor 8 ni kita dah cover. Okay, kecuali yang ni sekarang kita nak cover. Okay, so before we go to that next subtopic, do you have any questions that you want to ask regarding our previous subtopic? Ada lagi soalan yang korang nak tanya lagi yang mungkin not clear? Madam, Yes. kalau soalan dia kan, dia macam tak cakap pun kan, suruh guna apa yang faktor tu kan. So boleh buat macam biasa kan? Boleh. Okay. Kan sebenarnya kan. Sebenarnya kalau korang tengok, alahai dia ni. Okay. Kalau contohnya yang tukar daripada mass in gram kepada mole, yang senang ni atas ni, sebenarnya kalau tak guna factor label method, korang akan guna formula apa? Saya guna yang apa, mol sama dengan mass per molar mass. Lepas tu Yes. Okay. Lepas tu bila dah dapat mole kat sini, you tengok je dia ada berapa dekat dalam formula. Kalau dia ada 2, kalau soalan number of entities, you akan darab 2 terus kan? Kan? So kalau memang soalan tak nak factor label methods, okay, your calculation can be as simple as using formula ni. Boleh, tak ada masalah. Tetapi kalau untuk soalan yang memang very specific nak factor label method, memang kita kena tunjuk, because by right factor label methods is focusing on organizing the answer and also making sure that our final units are correct, is correct. Okay madam. Macam soalan nombor 8 tu kan? Yeah, betul. Okay. Okay, so let's move to the next subtopic Okay, so yang ni let me show you kat mana yang korang boleh dapat dalam textbooks. Ni, okay. So it is on page berapa ni? 100. Okay, you can go to page 100. Okay, it is under the importance of mass percent. Okay, so kenapa penting kita nak belajar pasal mass percent? What can I say is something yang very closely related to us during pandemic adalah, for example, the most effective hand sanitizer. Apa kriteria?
the most effective hand sanitizer yang korang tahu? Dia kena ada apa kat dalam tu? Most percent of alcohol. Alkohol. Yes, dia kena ada alkohol kan? Berapa persen? 90 je. Tak ada. Tahu tak? tu. 99.99. Dekat dah tu. Oi, kamu 99.99. Itu yang selalu ada kat botol tu kan? Okay, so for your information, effective hand sanitizer should contain alcohol, definitely. So alcohol ni ada banyak jenis. So biasanya isopropyl alcohol yang kita ada dekat dalam hand sanitizer, and dia punya percentage of content of isopropyl alcohol atau whatever alcohol mesti 70% at least, 70%. Out of the kita punya content of hand sanitizer. Lepas tu adalah apa-apa, mungkin ada essential oil ke apa kat dalam tu, solvent ke whatever, tapi yang penting dia kena ada 70%. Okay, so meaning that the percentage of elements, the percentage of molecule is very important sebab dia akan menyebabkan benda tu sama ada dia functional or not, ataupun maybe after this when you go to the toilet ataupun laundry area, your mom's laundry area, boleh tengok Clorox ke ataupun ni antiseptic like Dettol ke. So boleh tengok dekat label dia kat belakang tu, mesti dia kena bagi tahu, okay, dalam Clorox ada HCl, berapa persen HCl. So dia akan state dekat situ how many percent. So that is actually the importance of understanding what is actually mass percent. Okay, later on dalam topik depan sikit you akan belajar pasal percentage ni lebih detail. Tetapi untuk yang dalam topik 1, kita lebih fokus on the formula of molecules. Okay, so formula of molecules ni contohnya what I want to use today is glucose, gula. So gula ni dia punya formula adalah C6H12O6 okay. And yang mana sekarang katalah kita nak cari how many percent of carbon that we have in one glucose molecule ataupun in 1 mole of glucose molecule. Kita nak tahu berapa persen carbon. So formula yang kita boleh guna, so speaking about formula, this is the second formula yang kita dah jumpa dalam topik 1. Formula pertama adalah yang average atomic mass tu yang korang kena hafal juga, yang isotopic mass darab dengan percentage abundance. Ingat tak yang tu? Itu formula yang pertama. Formula yang kedua adalah yang ni lah, okay. So let's have a look at this formula. Ini dia ada dua formula yang kita boleh guna. So kita try practice guna dua-dua. So formula yang pertama dia kata mass of element X. So kita gantikan X kita ni dengan carbon. So percentage of carbon that we have in glucose is equals to, tengok formula dia kata atoms of X in formula. So maknanya kita ganti X tu dengan carbon. So atom of carbon in the formula. So if you refer to the formula of glucose, how many carbon atoms that we have? 6. 6. So kita tulislah 6. Okay. Darab dengan, ingat perkataan atomic mass sebenarnya kita refer kepada sebab kebanyakan buku ataupun soalan dia tak sebut pun perkataan average atomic mass, tapi bila dia sebut atomic mass ni understood lah kita sebenarnya referring to average atomic mass. And we know that when we are talking about average atomic mass, dia memang berkait dengan isotope, so that's why unit dia adalah it's always AMU. Kena ingat lah maksudnya molar mass unit dia gram per mole, average atomic mass unit dia is always AMU. Okay, so maknanya dalam kes ni what is the atomic mass of carbon? 12.01. Okay, very good. 12.01 AMU. Bahagi dengan bawah tu dikata molecular or formula mass of compound in AMU. Maknanya kita kena totalkan mass untuk glukos. So maknanya dalam kes ni kita ada 6 darab dengan 12.01 AMU untuk carbon. Campur dengan hidrogen berapa? 1.008. 1.008. Biasanya kita akan guna 1.01. Okey, cerita pasal decimal places ni kan sebenarnya dalam quiz ke ataupun dalam final exam later kita akan ni lah, you will be given this predictable. Kita akan test sekali dekat dalam, kalau bagi korang tengok dekat workbook memang habis lah, boleh tengok, boleh belik kan. Tapi kita akan memang siap-siap attach dekat soalan tu this predictable yang ni. So maknanya you kena biasakan nilai dia lah. Kalau nak buat calculation later on, refer kepada predictable yang ni dan dalam workbook. So nampak hydrogen kita kat sini adalah 1.01. So masukkan kat sini 1.01 and berapa hydrogen kita ada?
12. 12. Okay, and setiap satu ni kita tahu unit dia AMU lah. Okay, and last but not least, one more element in glucose is oxygen. Tambah dengan oxygen ada 6. 60. Berat dia berapa? 6. Ada 16. 16 AMU. So all together total kat sini berapa? Cuba korang kirakan total mass of C6H12O6. One 180.18. Ah, 180.18. 80.18 AMU. Okay, so kita dah dapat, that's the total mass of glucose molecule. Okay, so daripada atas tu 6 darab 12.01, I believe the value should be 70 something kot So maknanya the total mass of carbon is 70 something plus, lepas tu bahagi dengan total mass of glucose. So because kita nak jawapan kita in percentage, so definitely kita kena darab dengan 100. So kita akan dapatlah jawapan dia berapa kat sini. $39.99. 39.99% of carbon. So maknanya this is percentage of carbon in one glucose molecule. So let's practice using this formula. Cuba korang kira berapa persen of hydrogen pula. .73%. So percentage of hydrogen, yang mana kat atas kita tahu kita ada 12 darab dengan 1.01 AMU bahagi dengan 180.18 AMU multiplied by 100, so 73. 6.73%. So yang lain dapat? Got the answer? Dapat. Dapat Okay. So yang lain-lain yang senyap tu, are you still with me? Yes. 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 I'm still Dapat. Yes, madam. Adibah mana Adibah? Adibah ada? Ada. Okay. Alright. So Alhamdulillah ada rupanya. Okay. So kita dapat 6.73 and after this you can proceed with using this formula untuk kira percentage of oxygen pula. Tetapi we know that because this is percentage. So kalau percentage maknanya kalau kita totalkan ketiga-tiga percentage of carbon, hydrogen dan juga oxygen, then it will be equals to 100. Yes, 100%. Equals to 100%. So kalau keluar soalan macam ni, you can always double check your answer lah. Kalau tiba-tiba totalkan lebih pada 100 tu, maksudnya ada somewhere yang salah lah. You can always check. So kita tahu dia mesti total dia mesti 100%. Okay. So now there is one more formula that we can use to calculate the percentage of element. Okay. So yang mana dia punya formula ni adalah formula yang kedua ni. Formula yang kedua, so kalau korang tengok betul-betul formula dia lebih kurang sama je, sama sahaja. Cuma apa yang kita tukar adalah sekarang kita guna molar mass. Kalau kat atas tu kita guna atomic mass. So kat bawah ni kita guna molar mass. So kita akan cerita pasal mole lah, pasal mole. So kalau kita cuba guna formula ni, percentage of carbon is equals to, kalau tengok balik formula glucose tadi, kita ada berapa mole carbon? Sama je tadi Sama lah kan? Sama je. je. Sebab tadi kita cerita pasal satu molecule of glucose. So dalam satu molecule of glucose kita ada 6 atom carbon. Okay. Sekarang pula kita cerita in 1 mole of C6H12O6 kita ada 6 mole of carbon atom. Okay. So maknanya kita akan buat kat sini 6.
Okay, kesimpulannya formula ni mana-mana pun boleh. The choices is yours. Nak guna formula atas boleh, nak guna formula bawah pun boleh untuk kira mass percent. Tapi personally, madam selalu guna formula yang kedua lah selalunya. Sebab lebih senang. Tengok pada benda, okay kita tahu unit dia gram per mole. So 6 mole of carbon darab dengan molar mass of carbon, masih lagi nilai dia 12.01. Cuma unit dia adalah gram per mole. Bahagi dengan molar mass of glucose, masih sama macam dalam AMU tadi. 180.1 berapa tadi? 88 ke 18? 180. Point 18 kan? 18. Okay. So unit dia gram per mole. So at the end kita memang cancel pun unit gram per mole semua ni. So yang penting kat hujung ni kena darab 100%. So you akan dapat jawapan yang sama juga. 39.9% tadi. Okay, so the choices is yours. You nak biasakan dengan formula yang mana? Formula 1 boleh, formula 2 pun boleh. Okay, alright. So yang ni, ini yang kita dah buat tadi lah, yang kita dah discuss tadi. Glucose ni, you can have a look. Tapi solution yang dia bagi kat sini, dia guna formula kedua sebab nampak dia guna mole. So, and then dia guna gram per mole. So meaning that dia guna formula kedua. Okay, so the other things that I want to discuss with you regarding the mass percent adalah yang ni. Kalau tadi kita cerita pasal general formula of glucose, okay? Tetapi katalah kita ada bukan 1 mole tapi kita ada certain gram of glucose. Then disebabkan oleh kita dah tahu dah percentage of carbon dalam glucose berapa, so sebenarnya kita boleh dapat berapa gram of carbon yang kita ada dalam certain mass. Okay, kalau tak faham, kita tengok kat sini. Mass percent can also be used to calculate the mass of particular element in any mass of a compound. Okay, so kita tengok soalan, mungkin lebih senang. Okay, formula dia kat sini. This is the formula. Let's apply terus dia punya formula. Sample 3.7 ni, dia kata use the information from sample problem 3.6 to determine the mass of carbon in 16.55 gram of glucose. So sekarang kita ada specific mass of glucose. Tadi tak ada kan? Sekarang kita ada 16.55 gram of glucose. Soalan tanya ada berapa gram of carbon kat dalam tu? So kesimpulannya kita boleh kira sebab kita dah tahu percentage of carbon tadi. So that's why formula dia adalah kita akan mulakan dengan mass of carbon, mass in gram of glucose yang diberikan. 16.55 darab dengan kat sini mana kita dapat ni? 72.06. Kita dapat daripada formula tadi. 6 darab dengan 12.01 gram per mole bahagi dengan 180.18 gram per mole, makanya kita akan dapat equivalent to the percentage tadi lah. So maknanya percentage tadi darab je dengan mass in gram of given mass in gram of glucose. So daripada situ kita akan dapat 6.62 gram of carbon. Okay. Got it, class? Okay dah. Dapat, madam. Alright. So yang ni kita tahu mass, specific mass of the compound. Okay. So unfortunately kan, untuk bahagian ni kalau korang tengok dekat dalam workbook, dia tak banyak praktis tau. Dia ada satu sahaja, yang ni lah yang ada highlight tadi. Ini sahaja yang berkaitan dengan composition, percentage composition ni samalah dengan mass percent. Cuma bila satu ni mungkin tak cukup lah praktis untuk korang, tapi jangan pula ingat dia tak penting. It can be asked in exam ataupun in the quiz. So if you want to have more practice, then you can refer to your textbooks as usual. So my suggested, I would like to suggest to you soalan yang bahagian ni lah. Kita tengok under sample problem 3.5. Kat sini kita ada ammonium nitrate. Yang ni sorry sebab madam memang tak boleh conteng kat atas apps Silverberg dekat iPad ni. It's not really user friendly. Tak boleh nak conteng, tak boleh nak enlarge, tak boleh zoom in, zoom out. That's in iPad lah. Tak tahu kalau dekat laptop I think boleh. Okay, so kalau tengok kat sini kita ada ammonium nitrate. Formula dia adalah NH4NO3. Okay, so katalah soalan tanya how many percent of nitrogen in ammonium nitrate. You have to look carefully at the formula. Kita ada berapa nitrogen dalam ammonium nitrate ni? 2. Okay. So that's why I remind you to look carefully sebab kadang-kadang bila keluar formula macam ni,
dia akan ada tendency sebab dia letak asing kan nitrogen kat depan, lepas tu tengah-tengah ada nitrogen lagi. Kat sinilah student akan ada tendency untuk salah sebab dia tak perasan ada nitrogen lagi satu, so dia consider as one only. So setiap kali soalan mass percent tengok betul-betul formula dia, so ya ada 2 nitrogen. So because of that, tengok formula dia, yang ni dia pecah-pecah sebab tu nampak panjang. Okay, tapi you can straight away substitute into the formula. Tengok dekat bawah tu mass percent of nitrogen, yang mana nitrogen kita tahu ada 2, okay, 2 darab dengan 14.01 gram of nitrogen. Ikut je formula tadi, 14.01 gram per mole of nitrogen bahagi dengan total mass of ammonium nitrate. So kat sini kat mana dikira? Kat atas tu. Total mass of ammonium nitrate is 80.05 gram per mole darab dengan 100%. So by right you all akan dapat 35% of nitrogen. So you can repeat again to find percentage of hydrogen and also oxygen. So altogether it will be equals to 100%. Okay. So my suggestion is, yang ni siapa yang tak dapat buku lagi, could you please screenshot this follow up problems. So maknanya apa yang korang boleh share dekat dalam WhatsApp group adalah soalan 3.16 tadi under more concept dan juga 3.5A, 3.5B for mole mass percent. Okay, have you done? Screenshot this part? Dah, Mek. Dah, okay. Alright, so nanti dalam textbook nanti you all can explore more lah. Dia ada lagi sebenarnya soalan kat belakang tu, like 3.2, 3.23 tu. Okay, so tapi untuk discussion in the WhatsApp group, kita just buat 3.5A dan juga 3.5B. Okay, so done for this part habis untuk mass percent ni, tak banyak. Okay. Yang paling banyak juga markah di dalam topik ni adalah this one. Okay. Oh, Madam nak tanya dulu korang sebenarnya tapi dah display dah kat sini. So kita tengok je lah sama-sama. Kalau korang recall balik, we know that empirical formula adalah apa? What's the first word that comes to your mind when I mention the word? Simplest ratio. Simplest ratio. Okay, so that's the simplest ratio. Okay, simplest ratio. Okay, yang mana is not telling us the correct formula. Cuma at least daripada empirical formula kita tahu satu, okay, apa ratio carbon dengan hydrogen ataupun other element. Lepas tu kedua, daripada empirical formula kita boleh tahu what kind of element that we have in that molecule. Okay, tetapi yang paling penting adalah molecular formula. Apa yang datang, what comes to your mind first? Of course, I think this word lah, kan? It will give us the actual formula. Okay, dua terms yang berbeza. Okay, so if you download my lecture notes, by right you all akan jumpa soalan ni lah, soalan ni. And nampak tak ada click here kat situ. Unfortunately kalau you all click here tu memang tak keluar apa-apa lah because it is a hyperlink. So kat mana video dia, Madam ada upload dalam Google Classroom. Google Classroom, korang kena tengok dekat post yang Madam letak lecture notes PowerPoint tu. Madam dah upload 3 topik terawal, topik 1, 2, 3 and nampak kat bawah tu ada satu video. So if you want to make sure that hyperlink function well, you sebenarnya kena letak dalam satu folder video ni dengan PowerPoint lecture note tadi, baru dia akan function. Tapi kalau tak function pun tak apa, you can always refer to the video in the Google Classroom ni. Okay, so let's have a look at this video. Okay, so sebelum play the video kita tengok balik soalan. Dia kata kita ada sampel, yang mana sampel ni dia adalah oxide of iron. So bila oxide of iron, we can imagine that our sample ni mesti adalah Fe dan O. Okay, cuma sekarang ni kita tak tahu what is actually the ratio of Fe dengan O. So kita ambil lah sampel kita ni 0.4764 gram of sample of oxide of iron, yang mana kita buat satu proses yang mana it was reduced by a stream of CO. So daripada proses ni kita dapat extract out, kita dapat keluarkan Fe yang mana bila kita timbang berat Fe adalah 0.3450 gram. So this is a very useful information sebab daripada sinilah kita boleh cari empirical
formula. So, ingat lagi tak apa method yang korang guna dekat sekolah untuk cari empirical formula? Ingat madam, Macam mana? mula cari dia punya mol Ames tak silap. Lepas tu cari dia punya mol. Lepas tu baru lepas tu kan ada dua side kan. So yang belah kiri tu bahagi dengan apa? Dia kena bahagi dengan jumlah mol yang paling kecil. Okay, you got the main idea You got the main idea. Yang mana we know that the method that we use here, method yang kita guna dekat school level and in fact at foundation level, by right sama method yang kita guna. Yang mana you need to construct a table kan. Kena buat satu table. Lepas tu you need to list down all the elements yang kita ada dalam compound kita, molekul kita. Lepas tu it will be followed by 3 steps. Yang mana step yang pertama macam Adam Arif bagi tahu tadi, dia is not molar mass tapi kita kena identify the mass. Macam dalam soalan ni lah kita dah identify different soalan dah yang ni. Yang ni. So daripada soalan ni kita dah identify dah mass dia berapa, mass of the Fe, cuma tinggal oksigen je kita tak tahu. Okay, so daripada situ kita akan identify the mass for all element. Lepas tu step kedua kita akan tukar mass kepada mole. Okay, and then just like what Adam Arif said just now, in step 3 sebenarnya kita kena cari ratio. Okay, macam mana kita nak dapatkan ratio? Biasanya step ketiga ni lah yang the tricky step sebab dia akan melibatkan sedikit mathematical numbers. Okay, operation dia mesti melibatkan kena darab dengan nombor, tapi maknanya kita nak dapatkan the simplest ratio daripada step nombor 3 ni. Okay, so to refresh balik the memory of finding empirical formula, let's have a look at this video. Okay, so I will explain together while the video is playing. Okay, so kita nampak kat sini, this is the process of extracting out the Fe tadi. Kita keluarkan FeO, our sample, kita keluarkan Fe yang mana kita ambil dan timbang, berat dia adalah 0.3450 gram. So macam mana kita nak dapat berat oksigen? Okay, so this formula is actually applicable for most of questions yang related to empirical formula. Yang mana apa kita boleh buat adalah kita ambil mass of sample kita tadi, yang mana you should understand that our sample is the FeO. Okay, maknanya mass of sample, formula dia adalah, lambat video ni. Okay, mass of oxygen yang kita nak cari, formula dia adalah mass of sample tolak dengan mass of Fe. Kita tolak je lah nilai ke atas tu, 0.4764 tolak dengan 0.3450. Yang ni lambat sikit sebab sebenarnya while I'm doing this video, masa tu jugalah madam tekan calculator, so that's why lambat sikit kat sini. Okay, so by right the value should be 0.1315 if not mistaken. Okay. 0.1314. Okay, so kita dah dapat dah mass of oxygen, kita dah dapat dah mass untuk dua-dua elemen. So let's proceed to the table. Okay, so you need to list down both elements. Okay, yang mana step pertama kita senaraikan sahaja mass yang kita dah cari dekat step atas tu, 0.3450 and 0.13144 oxygen. Okay, alright. Lepas tu step kita yang kedua adalah kita tukar saja mol mass in gram kepada mol. Yang ni tak ada masalah lagi, very simple. So you tengok saja molar mass of Fe from the predict table. Okay. Lepas tu bahagi je. Ini yang formula yang kita cerita tadi kan, mass over molar mass. 55.85 and on the oxygen side 0.1314 bahagi dengan 16. Okay, yang ni jangan pula nak bahagi dengan 32 sebab kadang-kadang student dia confused. Dia ingatkan oksigen mesti O2. Bukan dia kena bahagi dengan 16 because we are talking about element of O. Ingat dekat sini you kena label element. Barulah korang faham yang kita cerita pasal Fe dan O. Okay, so nampak bila kita dah bahagi molar mass, dapatlah number of mole 6.17 darab 10 kuasa negatif 3 dan satu lagi 8.2125 darab 10 kuasa negatif 3. Apa yang kita kena buat kat sini?
tadi. On the ratio part. Kita nak kena buat apa dengan nombor moles tu? Bahagi. Bahagi. Okay, bahagi yang mana? Ambil yang paling kecil. Ambil yang paling kecil. So in this case, it will be 6.17. So kita ambil lah 6.17. So definitely on this side dia akan dapat 1. So tak ada masalah, tak ada isu kat sini. Okay. Okay, sebab kita akan dapat 1. Tapi on the oxygen side, bila kita bahagi dengan 6.17 darab 10 kuasa negatif 3, kita tak dapat nombor genap kat sini. Okay. Kita akan dapat satu kat Fe, tapi dekat oksigen kita dapat 1.33. Okay, so if you recall back, apa kita kena buat kat sini bila kita dapat decimal numbers? Siapa ingat? Okay, so dalam kita punya empirical formula, dia memang kena nombor bulat tau. Okay, nombor bulat. So that's why what you need to do, kita perlukan whole number. So apa yang kita kena buat adalah kita kena darab with other numbers here. Okay, so syarat dia kat sini macam ni Kalau korang dapat on the oxygen tu is 1.1, dapat 1.1. So kalau 1.1 tu kita sebenarnya boleh bundarkan kepada 1 straight away. Tak payah darab dengan apa-apa number. Dan satu lagi, kalau lah dekat oksigen tu korang dapat 1.9, 1.9. So in this case also tak perlu darab dengan apa-apa number, kita boleh straight away round off to 2. 1.1 kepada 1, 1.9 kepada 2. So it's going to be approximate lah sebenarnya, approximate to 2 and 1.1 will be approximate to 1. Okay, tetapi when the value is in between like this, 1.2, 1.3, 4, 5, 6, 7, 8, then definitely kita kena cari satu nombor untuk kita darab. So untuk case, maksudnya untuk case kat sini is all about trial and error. You all kena cuba-cuba. So agak-agaknya dekat sini kita kena darab dengan berapa? 3. Okay, so betul ya, kita kena darab dengan 3 tu pun kalau kita darab dengan 3 kita akan dapat 3.99 kan. Tapi sebab 3.99 ni very close to 4, so it's going to be approximately to 4. Okay, 3.99, so dia adalah approximately to 4. Tapi bear in mind, kita bukan darab dekat oksigen sahaja, tapi kita kena darab juga dekat Fe. So dekat Fe tu 1 darab 3 dan it will be 3. So meaning that our empirical formula here will be Fe3O4. Okay, boleh? Boleh madam. Madam nak tanya So Yes, yang Ahmad satu Fikri. tu yang 1.33 tu boleh darab dengan nombor apa-apa je lah, asalkan nombor dia punya perpuluhan tu dekat-dekat dengan nombor yang boleh dibundarkan. Macam tu lah. Betul. Sebab kalau katalah kat sini you ambil 1.33 darab dengan 4, korang akan dapat berapa? 32. 5.32 kan. So maknanya dalam kes ni kita memang tak boleh darab 4 sebab dia pointless. No point bila kita darab dengan 4 sebab kita tak boleh dapat nombor genap tu. Okay. So maknanya nombor bulat. Okay. So maknanya dalam kes ni memang kena darab 3. So kita akan dapat 3.99 and kita boleh bundarkan kepada 4. Okay. So memang kat sini, kat bahagian ratio ni is quite tricky lah. Kalau nak salah pun kat sini lah selalunya student akan salah. Sebab mungkin dia salah darab dengan other numbers. Effect dia adalah you akan dapat a wrong empirical formula. Okay, so itu sahaja I think untuk hari ni. Sebab kita ada lagi 2 jam besok. So tomorrow I'm going to focus on this empirical formula and also molecular formula. InsyaAllah kita habiskan semua besok. And insyaAllah next Monday kita akan masuk, next Monday. Korang kan jumpa lambat dengan madam hari Rabu. So hari Rabu tu baru kita akan masuk topik tu. Okay. So ada apa-apa soalan before we end our live class? Tak ada madam. No madam. Tak ada Okay, so mungkin semua pun dah tak sabar dah